and the gang semua ni reveal Microsoft dia tukar dia punya art direction. Totally Microsoft dictate. Kalau dia pengang gila. Kalau Sony service lah. Tapi actually game tu pun memang great juga gameplay dia kan. Macam apa clunky je aku nampak. So kalau Sony service pun Sony pun probably akan buat high sah. Tapi the thing is Hideki Kamiya ni dia tak dengar kata. Nanti dia mesti sound kau, mak kau hijau. Memang kalau kau cakap, your mother, your mother. Your mother di anti show tu, dia tweet balik tau. Kalau ni, dia sound balik. Ya, yeah, aku. Eh. Ah, dah sempat masuk. Oh, grenade. Merazma. Bom. Ini bom. Grenade, grenade. Mana? Tak nampak. Ah, baling-baling perform. Grand baling. Oh. Yo, aku kena lagi bom. Grenade. Aduh. Perfect grenade ada dua tau. Oh. Ada dua? Yap, aku ada dua. Alah, where the hell are they sitting? Gal kat, near my body tu korang. Tengah semua. Aku nak cari je. Eh, tengah. Rooftop. Sentry, pilot sentry. Apa ni suruh main. Nampak ni geng-geng Asia ni. Baton ready ya. We are winning, mercenary, but not by much. EMP tu apa? Hello? Ni apa? Duplan ke? Duplan lah. 200 plus ping. Center BD, kurang. Ya, ya, ya. Aku nak duplan ke belakang. Oh, bugi dah dapat. Aku dah ada Titan lah. Panggil, aku dah panggil ni. Okay, jom. Yalah. Titan aku tengah. Ada ni eh, dekat bumbung. Okay lah. Okay, dah. Tengah. Apa? Tu. Weko, tu Weko. Tu Ion. Tak boleh lari lah. Satu Titan tu. One Titan tu. Satu jari je. Oh.
Okay, dah cabut. Ton tengah. Ayo, ayo tengah. Win kat tengah, dia alih kat tengah. Alih kat tengah. Oh, banyak title tu. Aku boleh bagi bateri je. No. Mana ni? Where you? Ayah. I'm near you only. Enemy near you. I got Titan lah. Okay. Oh, dorang hilang. Belakang ni lah, dorang belakang ni. Belakang lah, dekat spawn kita ke tu? Ion belakang dekat spawn dia orang. Apa ke? Hey, Fuji. Alright, he's down. Fuji, take you on. Okay. Hey, alamak, Titan kacau. On your left lah, Fuji. Running around the left side. Dua Titan lah. Ayam belum bro. Oh, laser. So, aku pergi kacau eh. Pilot. Yeah, you are the win eh. There's a scotch right on my front of me. You are dominating that pilot. Ah, Fuji in trouble. That is how you settle the score. Enemy pilot ejected. Ah, he's loading. A friendly pilot has ejected. We are barely ahead. Redouble your efforts. Enemy pilot eliminated. Aku duduk belakang. Where the hell are they? Nampak pun. Alamak, dia dah lihat kan. I'm going inside the house. Inside the burn ready.
Ambil kau. Okay, ambil Titan Liza. Oh, dekat aku ada dua orang weh. Kapal. Ya, ini. Titan is almost available. Oh, Titan, nice.